Oke, assalamualaikum. Nama saya Abdul Hussein. Kita tumpang kepada Allah. Perempuan penyanyi itu nama Siti Sarah Esudin telah meninggal dunia bulan Ogos lalu. Bulan Ogos lalu sudah meninggal dunia. Baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Manaki liya uti'i iya kana suwe iya kana ja'in ikinya syirata muhtakim syirata hajir amtalahi dari makbuni lasin wal dari abu. Semoga Allah mencuri rahmat si kisah asuri kena kuri di Orista Kulungko SKL. Nama saya Abdul Hussein dekat Pasir Negara Kulungko. Okey, terima kasih. Bye.